Congratulations.
bekasal esama kiri ke pambilan mersi pena gumpat strong kepada moni ya cingmi area oni saksama ana men gum cepa noko nakam ke sadel za nokri mandaram ko natok ko salan ke sadela ana men gua pantisa nungkin cepa ba nokri mandaram ko nake dak cakepa wan nakpe sokepa sadam be wani wan ikutung tak mansa mentela kata kusi upia kepada Philip Pagaparang ini mersi pena cangpat strong kepa ya joloni Wah, namen bumbcepa. Mesti bimbang bini nama aku bi mana manfaja. Ya salah bini ni waji biasa bini mana. Waji, cantik ni boh. Ini bisik tangan ni kuah. Namen bisok pa. Mesti kapun nama ke pasi bini nama manja. Mo, ni boh mesti bini ku nuntung ja. Aru ya semua yang cina cik bongi bisok pa. Nah, awak sekarang ke bawah ni. Angah orang nak kata nama mereka. Getham ke bawah ni. Philip, Mara, Rucagni, Rucagni, Holgrek ticket number. Wah, Ejisa, Ram Rucas, Kuku mana? Wah, getam gempa biak kau mana? Kemudian listen clip, ajak pada mana? Ikut kemudian listen, isu nana parti sih na, yang nak kita game isik nang bina sih bangi bakur ani na, metel cemota, dau, antena mana? Mesti pernah cang, bat sanggup ba, neng mencari moni basak sama, wah Milan sama, wah ini kepa, price kemana ha? Ini kepa price hajar supri kau dah ubah rasa kira, mesti pihon ni kau, balik ikhmai nak kita, mana? Kita kepada hajar kumpul kau nak ha? Aro, sekarang kepada laksa kau ya semua cik kepa, mukasal esama. Uni demi cipta, amora siap cipta apa enggak demi cipta. Congratulation, yang nak buat game bank Ranina nak buat terbe ya. Ikan macam saya so nak nama kang cipta pasti sih na, jenis sekali yang wah. Bukan saya yang ah, mereka akan nak ah, nanti kan. Cuma nak sokap apa, cuma nak sokap orang ni. Ikan macam. सब बात नहीं मना अरे अरे मैंने कोशिश की थी कि मैं ब्राउन में खोला तो मार दिया अब तब वह जो कि सही बनी है वो तब ये आया ठीक है ठीक है